Na be auf in je. Bye bye. Out. 1-0. Apa sama
Pindah bola, 9-10. Sama. Sorry. Bola 16-15. Bola 17-20.
kelihatan anjing. Kelihatan. Lawan lu. Lu jangan suka-suka deep-deep gitu. Deep yang kayak lu nunggu sampai bawah baru lu ambil itu, ini lu sakit, cuy. Masa itu ya, set kedua. Irham to serve, low ball. Play. Indah bola, 1-0. Indah bola, 1-1. Satu. Bola 2-3. Tiga sama. Ada bola 4-3. Bola 4-6. Indah bola, 5-7. Out. 6-7. Dari 7 sama. Out. 8-7. Out. 8 sama.
8. Ada bola, 9 sama. Out. 10, 9. Yes. That's sorry. Tulus 9. Out. 11, 9. Dua belas, sembilan. Dua belas, sembilan. Sob. Pindah bola, 10, 12. Ayo waktu
Let's go, 15 minutes, 15 minutes. 18, 15. Pindah bola, 16, 18. Match point, 16. Game. Ready, bro.